Bobby Kebab. Apa? 1, 2, 1, 2, 3. Hi guys. So welcome back. Welcome back to our channel. Hi, how are you? Hi guys. So welcome to our new channel. Yeah. Yes. So new channel. Sekarang baru je create YouTube. Our new name is The Lima. Why The Lima? Because. Lima stands for us. Yeah. Actually kita orang meeting more than 2 hours untuk nama sahaja. Yeah. Pasal Aci yang terfikir pasal nak buat nama tiba-tiba The Lima. Tiba-tiba je random. Aci main phone sebenarnya dia macam aku rasa The Lima. Lepas tu kita rasa macam seorang kaki dah naik atas meja, seorang dah baca give up, seorang ni tiba-tiba Aci pun macam tak, Hisham dia cakap nama pun macam The Crazy Bunch. Macam nama dia apa? Function lah. Macam nama-nama macam tu budak-budak sekolah. Lima best tari. Tak, cuba dia kalau Syamil dalam frame tak macam gerak. Dia tinggal record kan merah kan? Apa lagi? Eh tapi okay, so ni Syamil and ni Rashad and ni Fatul and ni Arif. Tapi kita orang panggil dia Aci. So, Syamil and ni Rashad and ni Umi Fatul and me Arif. Tapi kita orang panggil dia Aci. Yelah, kau kan Umi kita orang. Okay guys, so korang mesti macam ingat benda channel ni macam tiba-tiba kan. Sebenarnya kita orang dah play lama dah untuk buat channel ni. So korang nak buat macam challenges. Lepas tu macam macam-macam kan. Macam-macam. Lepas tu ada macam apa, macam prank ke kita orang. Lepas tu kita will do a react video. Yeah, reaction video. And then macam game. Kalau macam kita rasa kita orang ni each and every one of us macam individually kita orang ada macam bakat tersendiri. Macam Syamil contohnya macam skincare, Hisham macam TikTok kan yang macam Hisham lah TikTok. No, tak dia orang post nanti kita akan post satu video at least, tapi kita akan cuba post 3 kan. Yeah. Okay, so finally dia ni cakap like, oh my god, huh? Tu je? Yeay. Syamil tak sihat sikit hari ni. Dia macam apa? Dia demam. Dia demam-demam kucing. Demam-demam sikit. So kan tau, mata tu tau. Yang merah tau. Mata nanti Umi marah. Kan tau. Kau tak tekan siap. Ha. Tengok Umi nak marah. Okay. Like, subscribe and share. Okay, bye-bye. Bye. Okay dah. Ni mampus semua. Tak ada. Eh, berapa minit? Hisham, tak record lah Hisham. Tak lawak lah babi.